Hat. Kolah. Sock. Curap. Curap. Suit. Suit. Koto shalwar. Koto shalwar. Scarf. Rusari. Scarf. Tie. Kerevat. Kerevat. Umbrella. Çatır. Umbrella. Boot. Çekme. Pocket. Cib. Earring. گوشواره. گوشواره. شو. کفش. سلیپر. دمپایی. دمپایی. سلیپر. Sandal. Sandal. Dress. لباس زنانه. Belt. کمربند. Pants. شلوار. Pants. شلوار. Bag. کیف. Skirt. دامن. T-shirt. T-shirt. Sweater. Jacket. Sweater. Jacket. Jeans. Jean.